أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح لا Your primetime English news bulletin is now 1 hour. The world number one Djokovic had an easy first set. With more comprehensive news coverage worldwide. Tonight is I'm actually re-recording all of my old music in the studio. While keeping up to date with our current issues and more. Our fight against COVID-19 is not over yet. Get your daily dose of 7 edition from 8 p.m. to 9 p.m. Only on NTV7. Pagi, kita ambil suhu, ha? Coronavirus, kumpulan virus besar yang boleh menyebabkan demam, selsema, sehingga lebih kronik sindrom pernafasan akut teruk SARS atau MERS-CoV. Penularannya di Wuhan, China disahkan sebagai virus baru 2019 nCoV. Jika seseorang itu batuk atau bersin, kuman boleh merebak kepada orang lain yang berhampiran atau bersentuhan dengan individu yang dijangkiti. Apakah simptom nCoV? Antaranya demam, batuk, sakit tekak, sesak nafas, ada sesetengahnya sehingga menyebabkan muntah, cirit-birit dan dibimbangi boleh menyebabkan kematian. Segera ke hospital untuk pemeriksaan. Namun setakat ini masih belum ada vaksin untuk pesakit coronavirus. Sentiasa ingat cuci tangan dengan air dan sabun dan guna sapu tangan atau tisu jika batuk atau bersin. Elakkan daripada memegang mata, hidung dan mulut. Pakai penutup mulut jika melawat orang sakit atau mengunjungi tempat orang ramai. 3, 2, 1. Oh, ya. Kita jangan pakai pancing, kita pakai jala. Wah, ini baru betul-betul mencabar. Woo. Besar ni, berapa kilo ni agak-agak ni? Rob kena ajar Aisyah cara-cara memancing dengan betul supaya Aisyah jadi lebih hebat daripada Rob. Satu kali lah, kerok. Itu dia. Tangkap ikan sendiri dalam KLX. Tarak Umpa! Yang menarik pastinya untuk anda di NTV7. You are the person that I love the most. Kira kau buka mata kau, Kaira. Saya nak maafkan awak, kan? Awak tak faham bahasa ke? Saya tak kena hati pada suami. Saya cuma jealous, ya? Bidadari Salju.
Isnin hingga Jumaat 7 malam di Akasia TV3. Pagi, kita ambil suhu, eh?저 키스라고? 죄송합니다. 이게 뭐야? 뭐 하자는 거야? 성희롱을 짚고 넘어가자. 넌 뭐 다 껌인? 무슨 뜻이야? 마동찬 PD를 만나게 해달랬어. 은성그룹 이석도 회장에 대한 오프 레코드 자료 좀 구할 수 있어? 똑같은 것들끼리. 그 시가 그 상황에 내가 아닌 다른 사람이었어도 그 키스 했니? Melting Me Softly, Selasa hingga Kamis 11 malam di Camsarang TV3. Isu-isu bualan ramai dan informasi terkini. Kecewa, serius. Kita dah ekonomi dah merosot. Segalanya dan banyak lagi bakal dibicarakan juga dibincang secara komprehensif bersama Midi Saleh, Khairi Hazwan serta tetamu undangan. Saya nak buat keputusan macam mana? Setiap kali saya nak bercakap, yang perempuan semua nak bercakap. Dalam Topik at 7, setiap Sabtu 9 malam, hanya di NTV7.